Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Sanusi bawa PN menang besar di Kedah. Alostar Sanusi Nur membuktikan beliau sebagai panglima perang Perikatan Nasional PN apabila berjaya membawa gabungan itu menang besar dalam PRN di Kedah. PN Kedah yang diterajui Menteri Besar itu berjaya membentuk kerajaan negeri apabila memperoleh majoriti lebih 2/3 selepas memenangi 33 daripada 36 kerusi DUN yang dipertandingkan. Pakatan Harapan PH menang 3 kerusi DUN iaitu di Kota Darul Aman, Bakar Arang dan Sidam manakala Barisan Nasional tewas di semua kerusi yang ditandingi. PN memenangi DUN Merbau Pulas, Alor Mengkudu, Sungai Limau, Guar Cempedak, Jitra, Gurun, Balantek, Jeneri, Bayu, Kuala Ketil, Kuala Nerang, Kulim, Anak Bukit, Pengkalan Kundur, Kupang, Bandar Baru, Air Hitam, Bukit Kayu Hitam, Bukit Pinang, Bukit Lada, Pedu, Suka Menanti, Air Hangat, Kuah, Kota Seputih, Tanjung Dawai, Pantai Merdeka, Tokai, Lunas, Sungai Tiang, Kubang Rotan dan Bukit Selambau. Sanusi berjaya mengekalkan kemenangan di DUN Jeneri apabila menewaskan Muhammad Kizir Abdul Kasim BN dengan majoriti 16,050 undi. Antara yang menjadi tumpuan kali ini adalah calon PN Muhammad Radi Martin yang menang besar di Alor Mengkudu apabila memperoleh 18,500 undi menewaskan Mahfuz Omar dari PH dengan 8,829. Sementara itu, pengerusi BN Kedah Madzir Khalid turut menerima nasib sama apabila tewas kepada calon PN Radzi Mat Amin yang memperoleh 14,397 undi. Ikon bola sepak Kedah Badrul Bakhtiar pula menang di Gurun dengan 17,771 undi menewaskan Muhammad Firdaus Johari dari Pakatan Harapan.